rasa Jumaat Teluk Ketapang. You have massive traffic jam. Beautiful fields. Very good climb. Apam balik. Sate. Bakau sedap. Ni tudung. I like this honey. This is honey. A lot of honey. And a lot of food. Oh, ikan masin. A lot of ikan masin. Vegetable. A lot of vegetable. Roti John. Ah, ini mie sup famous. Sangat famous. Memangnya cepat habis. Kena datang awal. Oh, laksa. Okay.